ini dibawakan hak kepada anda oleh Nur Insan Jangan lupa untuk ikuti uh, ibadah korban mereka 3 dalam 1 uh, Yang mana boleh anda dapatkan informasi lanjut di www.nurinsan.sg Di laman Facebook uh, fanpage mereka dan juga di laman Instagram mereka Ikuti untuk segala informasi yang diberikan yeah. Korban 3 dalam 1 bermaksud korban, wakaf dan sedekah uh, anda semua boleh saja untuk menempah WhatsApp ke nombor talian ini 8768 4688. <coughs> yo korban 8768 4688. Cakap yuk korban lagi. Yo korban. Ya. <laughs> yeah. Ya okay. yeah, dan dana anda juga akan disalurkan untuk ibadah kurban Wakaf Madrasah Percuma Habuan pek makanan untuk keluarga yang memerlukan di Singapura Dan mari kita sama-sama ingat Hadis yang telah pun dikeluarkan oleh Al Bukhari, hmm. ya, yaitu antara amalan yang terbaik adalah untuk memberi makan kepada golongan miskin hmm. dan yang memerlukan. Ingat, jangan lupa untuk kurban 3 dalam 1 segala-galanya anda laksanakan bersama dengan Nur Insan. Yeah. Dan kini dengan segala hormatnya majlis ingin mempersilakan yang berbahagia, yang arif lagi, bijaksana, yeah. yang berpengalaman, mm. berpengetahuan dan tidak judgemental orangnya, mm. yeah. Ustaz Dr. Yusuf Saad untuk memberikan sepatah dua kata. <laughs> On to the show bro. Musimata <laughs> dua. Sedang mendengar kami mari mendengar NJU dalam top uh, top podcast nombor 1 top podcast nombor 1 uh, di Spotify mencecah 3 uh, juta streams wow. untuk uh, bulan yang ke berapa kita dah ni bulan, bulan yang yang kita ke, start bulan Februari mm -hmm. masihlah April Mei Jun Julai 6 bulan 6 bulan yeah. bersama dan uh, sekarang ini kita bersama satu orang lagi anggota keluarga. Mm -hmm. Okay let's go iaitu yang berbahagia Ustaz NJU kita, Ustaz Dr. Yusuf Saad yang handsome apabila Amoy nampak akan terpotong jarinya, <laughs> mm, akan no. memotong cili Allah, Allah, Allah. You're listening to uh, the top podcast in Spotify, yeah. Okay, Let's Go Together with a famous preacher, mm -hmm. uh, NJU the non-judgmental Ustaz oh, nice. Ustaz Dr. Yusuf Saad, welcome sir Eh? Bukan tak yang tadi? Apa yang pasal nyonya, amoy semua potong. So when uh, he walks in front of a nyonya <laughs> oh, yeah. He will while cutting the uh, chili padi right. Will accidentally cut the hand yeah. And will not realize Because he like Handsome boy Handsome boy <laughs> Boy eh depan ustaz eh? Uh, Inilah mm. tunjuk Walaupun yeah. yeah. matang tapi muda All yeah. right, mm. alright, uh, so we have a uh, first question. Mm. All right, the uh, question about the uh, salah, uh, which is uh, praying. It's oh so, a so. uh, so simple question. Uh, how to uh, get the, you know, what we call it, uh, Uh, apa kalau solat kita kena perlu apa tak? <laughs> Abulation. Oh no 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 no. Ah uh, maksudnya kita nak uh, kita nak fokus pada solat kita tak nak fikir pasal benda-benda lain. Fokus. Mm. Uh, that's the word. Fokus. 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 How to focus in solat? Uh, maybe there's a few tips lah. Uh, mm. Once I say Allahu Akbar uh, mm -hmm. uh, then I want to focus. I don't want to think about the mm. other things lah. Uh, mm -hmm. What's uh, the good tips lah? Ah, Masya-Allah. Mengapa ah, sebab masih bila kita tengah solat ustaz. Kadang-kadang mm -mm. minda kita ni liar. Heem. Mm -mm. ti fikir Alamak Ah uh, lepas ni nak makan apa eh? Mm -mm. Mau lapar. Mm -mm. Aloh, mak nak aku ni cute pula layari. Ah je mm. macam mana saja. Yeah, yeah. Sebelum so, Ustaz teruskan ya. Saya sebenarnya pernah, <laughs> pernah berpengalaman satu kali saya solat tu ustaz. Hmm. Um so ustaz uh, saya solat atas sampan. Mm -hmm. <laughs> Kau Kamu solat atas sampan? Tiba-tiba saya terlalu khusyuk. Saya tersadar tu saya dah sampai negeri Cina ustaz. Wow. Ya. Itu bohong eh. Eh? Apa? Uh, ini pengalaman aku lah. Oh, yeah, pengalaman yeah, luar biasa. Yeah, yeah. Fokus dalam mustahil. Silakan yeah. aja. <laughs> Just a simple tips lah, ataupun macam mana. Type, lah. memang Anggol bukan itu. dalam syarat solat lah kan. Cuma mm. macam mana nak selitkan Type, hmm. ada beberapa berapa uh, ulama mm. yeah. uh, tentang khusyuk dalam solat. Mm. Type, uh, solat yang baik, insyaallah kita berkongsi bersama. Mm. Ya? Okay, apabila kita nak fokus untuk solat bila kita dah mula niat berpunca pada niat kita mm -hmm. ke mana arah tujuan kita dengan siapa kita nak menghadap ni mm -hmm. ya yep. kita menghadap dengan Allah Subhanahu mm -hmm. taala bila kita menghadap dengan Allah Subhanahu taala pastinya kita menghadap dengan khaliq kita pencipta kita mm -hmm. dan rasanya harus ada yang tawaduk merendahkan diri mm -hmm. siapa ke anda presiden ke anda berpangkat besar manager ceo ke mana pun mm -hmm kita tunduk dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Hmm. Jadi bila kita takbir atau ihram hmm. Allahu akbar hmm. maka di situlah kita tunduk dengan dia kita lihat tempat sujud kita. Oh, lihat tempat sujud kita. Kalau kalau ulama mengatakan sekiranya kita dapat khusyuk dengan membuka mata kita, hmm. kita boleh menutup mata kita. Hmm. Mungkin hmm. itu dapat mendatangkan khusyuk. Ya, yeah? mm -hmm. Jadi dalam waktu yang khusyuk itu Kita harus jauhkan Daripada segi bau makanan yeah? mm. Bunyi TV dan sebagainya mm -hmm. Maka senyaplah Ketika kita dalam solat ah. Maka Rasulullah kata Solat yang paling afdal Adalah solat malam Ya, yeah? oh, Yang yeah. paling khusyuk Paling tenang mm. sekali Solat tenang Waktu mm -hmm. malam mm -hmm. Jadi kita solat kiamulal itu Waktu malam mm -hmm. Kita tenang Hanya kita dengan Allah saja Kita boleh fokus kat situ Semua orang dah tidur mm Haa -hmm. eh? Kalau bunyi berdengkur tu gangguan juga tu. Ya, ya. Ah, hmm. Jadi kita harus lebih fokus. Lebih tunduk dengan Allah SWT. Kalau mata terbuka tak khusyuk. Nampak budak lari ke anak kita lalu dan sebagainya. Hmm. Hmm. Maka dengan itulah kita tutup mata. Kita tunduk dengan Allah. Kita baca apa yang kita patut. Okay. Ah, itu tips-tips kita lah. Ya. Fokus. Terbaik. Kita fokus. 100% <coughs> kita fokus. Cuba. Walaupun tak boleh khusyuk pun... Cuba sedaya upaya Untuk khusyuk insyaAllah Baik-baik Satu tips yang baik Terima Kami, kasih Ustaz ya. Penutupan mata tu Ustaz yang tadi saya katakan tadi tu mm. uh, Pernah berlaku tahu tak Silap saya Ustaz Saya mm -hmm. hmm? pernah belajar ni Apa sejarah ke apalah mengatakan mm -hmm. <laughs> sahabat Rasulullah ke Ataupun mm -hmm. siapalah Kau mm -hmm. pernah dengar kisah lah uh, Pernah dengar kisah ni Dia kata dia solat terlalu khusyuk Sampai dia sedar Dia dekat negeri China ada istilah-istilah macam tu. Ada pasti tak ada. ni Saya, saya pernah ah. dengar lah Kau ah. din, kau pernah dengar dia macam ni? Uh, belum pernah lah. Oh ah, belum pernah. Belum eh. uh, Adakah ini kisah Israeliat ustaz? <laughs> tak ada lah. Wow. Okey. Okey <laughs> ustaz. Uh, ini <laughs> ada <laughs> soalan ni kasi saya <laughs> tengok dulu eh soalan dia macam mana. Okey. Mm. Ini tentang mungkin um, apa ni perhubungan mak dengan anak lah Oh, tapi dalam bahasa Inggeris ya, boleh? Saya teruskan bahasa mm. Inggeris. Silakan. Boleh, saya, lagu, terjemahkan, so saya, saya terjemahkan, saya terjemahkan. Ah, Lagu eh. terima kasih. After my parents divorced, selepas ibu <laughs> dia terus saya. <laughs> ha, terus <laughs> terus terus. Ya. I stay with my abang and my mum. Mm -hmm. Dulu my first bro dia seorang yang sangat lembut in terms of percakapan. Means dia tak melawan cakap mak. Dia mm. tak pernah tinggi suara dengan adik-adik dia. Mm -hmm. He used to be my role model. Yeah. But things change drastically 360 degrees after he got married, Ustaz Oh. Me and my second brother in our early 30s, Ooh. tapi belum kahwin lah. So, kita semua ikutlah pindah ke rumah mai abang dengan isteri dia. Mm. We all know that things going to change. There will be rules and all. Mm -hmm. But what we don't like is that he changed to someone that we never know. He starts shouting at my mum. Mm -hmm. He starts to scold his siblings even for the smallest matter. Mm -hmm. To the extent, dah lah tak bagi duit dekat my mum. Mm. Tak kasi masak dekat rumah. Mm. At least belikanlah makanan untuk my mum kan. Mm. Ini tak? Even kalau bini dia masak kadang-kadang pun... Dia tak pelawa kita. Tak pelawa my mum pun. Wow. I cried every time when I balik kerja. Mm. My mum will say, Kakak, kakak masak tapi mak cuma bau je. Uish. Mak makan roti je dari tadi. Dia sampai tanya orang whether it is it his responsibilities to jaga adik-adik dia. Mm -hmm. I dengar of course I say Ustaz I dah tak boleh tahan. I dah fikir macam-macam. Is it a correct thing kalau I putuskan silaturahim dengan my abang? I hate him. I hate him after what he had done to my mom especially. But I don't know siapa yang harus dipersalahkan. Bini dia atau dia. Mm -hmm. My friends banyak cakap maybe kena cocok and all lah. Cocok tu apa? Kena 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 hasut lah. Mm. Oh, and all lah. Entahlah. Can help me clarify things with NGU for me to have a better picture. Mm. Bermakna apa yang dia harus lakukan Ustaz? Dia tinggal dengan ah dia dengan mak dia. Hmm, tinggal dia, rumah abang dia lah. tinggal rumah abang dia lah hmm. yang telah pun berkahwin lah. bila abang dia dah kahwin hmm. dengan isteri dia hmm. abang dia terus perangai tukar bro dia dia masih muda ke dah kerja ah uh, dia umur dia tetis ah lah. uh, 30 dengan adik dia dengan hmm. adik dia yang kedua tu hmm. uh, dalam umur early tetis lah hmm. 31 32 je gitu ustaz masak tak masakkan mak ya. tapi mungkin dalam hati dia aku dah kasi shelter apa Ya, hmm. uh, macam mana ni Ustaz? Mungkin tu pendapat dia lah uh, Dia menang, tak pendapat Ustaz Apa yang dia harus lakukan Ustaz? baik alhamdulillah. Soalan yang baik. Uh -huh. hmm? Subhanallah. Saya dengar pun ada sikit sedih eh? uh -huh. ya. Yeah. Hmm, ibu eh uh -huh. seorang ibu diabaikan. Uh, walaupun okeylah yang okay insyaallah. Uh -huh. Okay. Okey. masalah ni ada juga menghadapi yang lain pun ada juga menghadapi sedemikian rupa. Uh -huh. Sebelum berumah tangga jaga ibu, sayang ibu dan sebagainya. Mhm. Uh -huh dan bila dah masuk alam rumah tangga orang tu pasti akan berubah. Alright? Pasti, berubah, pasti akan berubah? Pasti akan berubah. Kenapa? Ada yang tanggungjawab yang baru. Hmm. Sebagai seorang suami menjaga isterinya hmm. dan sebagainya. Alright? Hmm. So kita tak tahu tak pastikan apa yang berlaku di antara mereka hmm. sampai sehingga kan abangnya boleh berubah 360 degrees. Hmm. Hmm. Uh, sampai gitu sekali sampai tanggungjawab ibu, adik semua dia tak diabaikan semuanya. Hmm. Ya. Yeah. Memang betul uh, walaupun dia sudah berumur tangga tapi dia seorang abang dan dia adalah bertanggungjawab kepada adik-adiknya hmm. dan terutama pada ibunya masih. ya masih masih lagi ya ibunya ibunya ataupun ibu mertuanya kena jaga dua-dua yeah. ya sama-sama kena jaga hmm. hati isterinya pun nak kena jaga hmm ani kita tahu mungkin ni first time step uh, new platform dengan keluarga baru hmm ya eh? Ada uh, a bit of changes yeah. dalam dirinya, dalam mm. kehidupan dia. Dia cuba nak stabilkan dirinya dengan istrinya dulu. Baru dengan keluarganya, kita tak tahu Allah Alam. Yeah. Uh, so, kita hustuzun saja. Mm. Mungkin dari segi pekerjaan ada uh, masalah dan sebagainya. Mm. Dia stres yeah. sampai berbalik rumah, marah-marah dan sebagainya. Mm. Dekat kerja dah beban Dekat rumah pun beban hmm. Apa ni Eh, Dia pun bingit kan hmm. Aku patutkan balik rumah Semua aman Damai yeah. Tapi ini Banyak bising itu Bising Wallah alhamdulillah hmm. Kita tak tahu Tetapi ala kulihal Nasihat saya Kepada yang Mengajukan soalan itu InsyaAllah hmm. Pertama Banyakkan kesabaran Eh, Pertama Kerana kita ni Menumpang kat rumah orang Ya yeah. Begitu oh. bukan rumah kita betul, Kita rumah-rumah orang Betul hmm. Seharusnya memang benar, rumah orang tu ada dia punya rules and regulation. Mm. Yeah. Kita mesti ikut dan ditetapkan eh, mm. dan sebagainya. Dan sebagai seorang anak yang anda pun bekerja, pembeli mm -hmm. kerja tu tanyalah ibu, dah tahu... Keadaan kat rumah macam gitu Ibu daripada pagi tak makan-makan roti je hmm, mm. Tapi bersyukur Alhamdulillah makan roti mm. Dekat Lombok tu tak ada makan Nak makan <coughs> eh. mm. Contoh lah eh. Contoh yeah, yeah. Jadi dia sepatutnya sebagai seorang anak Tak boleh mengharapkan pada abang dia saja hmm, hmm. Dia pun harus menyiapkan diri dia mm. Mentality is uh, Dia kata pun katakan Dia katakan dia pun dah tahu yeah. Perkara ini pasti akan berlaku ya, yeah, mm. ya. Yeah. Berarti dia dah tahu Dan dia mesti siapkan dirinya Mentality prepared Yang abang dia akan berubah dan dia pun harus bersiap sedia dan dia pun bekerja dan sekiranya ibunya tu tak ada makan mungkin telefon dulu ibu hmm. dah makan ke belum eh kalau gitu kita jangan mengharapkanlah sangat dengan pada keluarganya hmm. yeah. dari segi abangnya pula seorang abang bertanggungjawab kepada ibunya pastikan ibu tu kita jaga daripada dia aa, apa tu daripada pagi sampai ke malam pastikan kesihatan dia, makan dia, minum dia cukup. Mhm. Mm tanggungjawab. Eh, jangan sampai orang tua tu dah pejam mata selama-lamanya baru kita kesal. Aduh, ha, mm -hmm. itu yang kita akan yang kerugian yang amat-amat redha ibu, redha Allah Subhanahuwataala. Mm -hmm. Itu yang paling penting, ya. Eh. Jadi kita nak jaga hati ibu, jaga hati si bagi pandai-pandailah kita menguruskan rumah yeah. tangga kita. Yeah. Ha, so kalau begitu nasihat saya juga, yang kedua ialah duduk dengan abangnya tanya ada masalah ke kita duduk dalam rumah ni ya ha jadi dudukkan dengan ah, kakak ipahnya, say anything apa yang kesilapan kita please clarify konon ego ustaz ha? susah nak bual ayalah kita faham ego mm. kan kalau kita dah tahu gitu mungkin it's time for us untuk keluar lah daripada rumah tu kalau kita mm. tak di apa <coughs> tak diterima lah rumah tu okay mm -hmm. yeah. it's time kita keluar Uh, you you plan lah apa nak sewa rumah ke nak beli, -beli ke? sebenarnya tau ah uh, boleh beli, -beli. dua yeah. siblings dengan mam yeah why not oh yeah. ada ah boleh ah uh, hsb dah siapkan itu kind hmm. of uh, platform eh yes, why not make, yeah. use it eh manfaatkan bila kita nak makan government yang harta kan yeah. hmm. Hmm. asyik Betul kita juga. yang keluar kan kita <laughs> kita ambil kesempatan ni yeah, memang yeah, yang yeah. bagus kita manfaatkan eh hmm. jadi Okay lah, if in that case, dia dah clarify semua, you are not welcome in my home, eh, kata kakak iparnya, eh, kata begitu, then okay lah, then we, we move out. Mm -hmm. eh. So, jangan menyesal dan sebagainya. kadang mm -hmm. eh, Kerana dah tahu inilah alam rumah tangga mereka mm -hmm. mungkin mereka nak ada anak dan sebagainya nak ada gangguan yang lain ke jadi mm -hmm. rumah kita ni kita nak privacy mm -hmm, mm -hmm. rumah sendiri kita nak privacy kita tak nak orang lain macam macam lah ada yang berlaku yeah. ha, kita tak tahulah wallah alam fi sawab ala so you plan yourself mana yang terbaik ya yeah. cara yang ketiga awak kahwin oh. ha dia belum kahwin kan mm. belum ya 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 awak kahwin Bawa ibu awak keluar Pergi oh, rumah oh, abang hmm. I see. Why not Ya yeah, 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 yeah. Yeah. Right. yeah, Sampai bila kita nak mendara kan -hmm. Mm. Mm. Jadi manfaatkan lah Ya yeah. Jadi digalakkan dalam Islam Dah masa tu kahwin Kita kahwin yeah, Why mm. not Maybe kita itu Allah Alam Bisa Wab Kahwin BTO lah eh? ha? Huh? Terus sampai BTO lah Boleh ah, beli resale bro Masih Beli resale lagi kau boleh play tempat hmm. Nanti aku akan contact dia Aku track assist dia dapatkan rumah ni Aku hmm. boleh charge 1% <laughs> Oh, tapi uh, 1% tu kan sebaiknya kau beli kambing. Ya. Sedekah kepada Nur Insan. Ya. Ya. Baik. Ini nanti kita bincang kat luar. Ha? <laughs> oh, <laughs> bincang kat luar. Banyak perbincangan di oh. yeah, yeah, yeah. yes. luar. <laughs> ini adalah kiriman seorang pendengar kita hmm. yang bernama Muhammad Fauzan Al-Atas. Oh. oh. Katanya salam Blood OLG dan NJU Waalaikumsalam Waalaikumsalam Ini saya ada sedikit persoalan hmm. Awal tahun ini Sambil membilik-bilik Insta Story di IG hmm. Saya terlihat Satu posting dari seorang teman saya Yang hmm. menunjukkan Seolah-olah dia sudah tidak percaya Dengan agama Islam Ustaz hmm. Stad. Masya Allah Untuk hmm. pengetahuan NGU Teman saya ni Memang seorang Muslim lah hmm. Isi kandungan Insta Story-nya Adalah dalam bentuk soalan Ustaz. Seperti what to do if I'm stressed up with life? question mark or something like that lah, Ustaz. So ada satu temannya membalas dengan menyuruhnya membaca Al-Quran dan melakukan solat if you are stressed up in life. Teman saya ni membalas balik komen tu dalam bentuk screenshot dan dia mengulas bahawa dia no longer percaya dengan amalan tersebut walaupun dia adalah lepasan madrasah dan mm -hmm. dia had been doing that since last time but not no miracles happen dalam kehidupan dia. Mm hmm. Dia turut menambah bahawa dia sudah tidak percaya dengan amalannya sekarang. Mm hmm. Persoalan saya, adakah dia sudah jatuh murtad? Mm hmm. Secondly, apakah pendekatan yang paling baik untuk saya atau orang lain untuk approach dia? Mm hmm. Saya nak reply soalan dia ustaz tapi saya macam tak tahulah macam mana cara untuk menyusun ayat yang sesuai untuk Yelah berisikan suka Sebab dia kawan saya Kan mm -hmm. saya tinggalkan macam tu je kan Adakah saya turut berdosa Dengan mengambil jalan Untuk skip insta story dia Tanpa melakukan Melaksanakan tanggungjawab saya Sebagai saudara seagama Islam Dalam membantu dia Pertanyaan Jadi ini lebih berbentuk dalam teknologi Tak tahu saya pada Ustaz Pernah nampak Insta story ke tak mm hmm, ha, Jadi hmm. Insta story ni Dia boleh tanya-tanya soalan tak, Ustaz? Mm -hmm. Ada question -nya. Jadi masa letak question tu orang boleh jawab dan mm -hmm. tertera boleh nampak apa, -apa mm -hmm. orang tengok. Jadi dia ternampak dan antara fungsi Insta story ni kita boleh skip Ustaz kalau kita tak nak tengok. Mm -hmm. Ha jadi salah ke tak dia skip bila terang-terang dia nampak kawan dia berbalas sedemikian? Mm -hmm. Dan adakah kawan dia jatuh murtad Ustaz? Baik, taib, taib, alhamdulillah. Mm -hmm. Soalan yang baik oh. eh. Kalau bagi pendapat saya sendiri, mm -hmm. saya skip dulu skip dulu sah? Ha. Uh -huh. pasal soalan tu soalan orang dia tengah marah I see tengah oh. stres ni dia oh. tengah stres so kita in psychology kita tak boleh uh, membalas orang yang tengah marah tu dengan soalan-soalan yang dia tak ingin ni. so kita uh -huh. just say that uh, memang kita skip dulu biarkan dulu kasi uh -huh. dia low down kasi dia cool sikit kan uh -huh. after a few days baru kita tanya pasal dia member kita kawan yeah. eh, boleh ajak berunding ajak berbincang right? uh -huh. so bagi saya okay why not After a few days tadi, baru kita hubungi dia. Tanya apa khabar, how everything. InsyaAllah. Mm -hmm. Dan dia keluar dari madrasah. Madrasah tu dah diisikan dengan ilmu-ilmu di dada ada insyaAllah. Ilmu-ilmu yeah. yeah. tentang ketahudian dan sebagainya. Yeah. Mungkin dia fras. Fras menungging ke tentang perkara-perkara <laughs> yang uh, dia nak capai tapi tak tercapai-capai. Belum mm -hmm. masanya. Mungkin mm -hmm. belum diizinkan Allah SWT. Ya. Yeah. Mungkin jadi kita tak tahu apa masalah dia. Mm -hmm. So bila dah cool down, mungkin ever dah dengan dia, jumpa dia. Eh, pergi ke rumah dia ke mm -hmm. kita bobol ke lepak-lepak, baru kita isikan persoalan soalan dengan dengan selit-selitkan soalan. Mm -hmm. Eh, hey bro. Kau kenapa eh? Why not? Uh, everything house ready. Uh. Dia belum lagi murtad. Mm, mm, mm. Ha, belum ada kekoforan. kufuran kadang dia masih bertahui dengan Allah. Mungkin di situ, walaupun mm. dia kata, aku tak percaya ni semua lagi lah. Mm. Belum lagi murtad. Mm. Eh? Oh. Ha, jadi, kita boleh usahakan lagi sebagai kawan, nasihatkan dia, Tanya yang baik-baik. Uh, so, emotionally tengok dengan body language dia. Uh -huh. eh? So, kita belajar tengok uh, keadaan dia macam mana. Sesuai tak untuk kita tanyakan. Bila berhadapan dengan dia. Uh -huh. Tengok eye contact dia. Tengok body language dia. Boleh kita tahu, uh, ini belum masa nak kita berbual. So, kita move on. Next time, kita boleh berbual lagi. Uh -huh. right? So, that's where uh, kita akan memahami keadaan dia. Mungkin dalam perbualan tu dia akan luahkan perasaan dia. Yeah. Ha, baru kita dapat tangkap satu-satu, baru kita kena lali. Ha, then baru kita boleh selitkan soalan-soalan yang mudah-mudah. Supaya mm -hmm. dia mungkin boleh uh, berkaitan dengan luahan perasaan dia tu. Dan from there lah baru kita macam dia dah cool down dia dah boleh berbual dah boleh open up eh? Mm -hmm. baru kita masukkan unsur-unsur uh, dakwah kita selitkan selitkan supaya dia ingat kembali dan insaf lah insyaAllah ni kira methodology hmm. metodologi dakwah ya eh? yeah, betul hmm. betul, huh? insyaAllah that's the way yeah, eh? yeah, yeah. Baik uh, betul lah mm. no, I always heard that from you bro yeah, yeah, yeah. yeah. <laughs> saya <laughs> nak uh, ambil sedikit uh, yeah. metodologi membingkai dakwah membingkai wafakat bro nice kita pasal dakwah juga okay, oh, yeah, dakwah tapi dakwah kita ya, Bah tu Jawab pertulangan, ya pertulangan pertulangan Maafkan ini. saya hmm. Ini ada juga Mughalah uh, <laughs> Mughalah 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 <laughs> <Mughalazal. laughs> Ini cerita pasal um, seorang uh, di sana tentang my cousin dia cakap my cousin stories hmm. Lah. Oh sama eh? Ada persamaan dia bro. Ah uh, uh metodologi dakwah juga. Okey, teruskan mm. tapi berbeza sikitlah. Okey, mm. uh, insyaallah. my Allah. cousin adik-beradik tiga orang. Mm. Mm. Paling besar sek 3, paling kecil 2 tahun. Hmm. Dan keadaan hidup mereka ni, keluarga mereka ni Dalam keadaan begitu kesian sangat mm. Katanya Bapak dia menjalankan uh, Hidupan, kehidupan secara zuhud, mm. oh, zuhud lah. Tak boleh kuazak ni Padahal bapak kerja gaji okey mm. okay. Tapi bapaknya terlalu zuhud Sampaikan rumah tak ada TV okay. mm. Tak nak laptop mm. Handphone pun handphone mm. zaman lama Tak nak upgrade pun Aih. Nokia 3310 eh Mungkin lah mungkin hmm. Dia cakap uh, zaman lama tak suka upgrade hmm. Hmm. Cara mendidik mak bapaknya begitu zuhud katanya Sampaikan anak-anaknya macam hidup dalam keadaan begitu kesian lah Pakaian pun macam pakaian lama je dia pakai Saya Oi. sendiri geram hmm. melihat keadaan sepupu saya ni Tapi tak boleh cakap apa-apalah hmm. uh, Keluarga dia lah kan hmm. Kenapa sampai begitu sangat uh, zuhudnya Macam kesian dengan cousin saya Sampai tak tahu menahu tentang keadaan dunia luar. Apatah lagi mm. dunia digital zaman yeah, sekarang. Yeah, yeah. Mm, mm. Saya nak tanya Ustaz, pandangan peribadi Ustaz. Apakah sebenarnya zuhud ini? Saya tahu dalam hidup ni kita kena sederhana. Tapi ni dah macam melampau. Need your advice dalam keadaan ni. Adakah ini terlalu sangat ke macam mana Ustaz? Mm. Ha, ini masing-masingnya metodologi dakwah lah. Ya, yeah, yeah. ha, ya. Dalam keluarga. baik, baik. Kita zuhud maksudnya ikut apa peredaran itu? zaman Kalau kita hidup <laughs> ni Asal suruh pesuara pakcik <laughs> Just your, your simple advice yeah. lah mm. Mm. <laughs> Zuhud Okay Apa maknanya zuhud mm. eh? Apa maksud zuhud ni mm. Zuhud ni Artinya Dia berlaku pada zaman-zaman Pasal Rasulullah SAW mm. uh, Zuhud Ketika itu Dia bertawakal Kepada Allah SWT mm. Dan Dia tidak Mengikut perkembangan Daripada segi dunia Mm -hmm. Alright, mm. dia maintain gitu aja. Apa yang ada bersyukur, apa yang ada. Mm -hmm. Alright, okay. so kita tawakal, tawakal dan sebagainya. Jadi pengaruh-pengaruh luar ni, yeah. dia khawatir takut dia merosakkan akhlak dan akidah keluarganya. I see. Oh, I see. Uh, mm. So dia tidak mengikut uh, modernisasi mm. uh, ke duniaan, mm. Dari segi handphone, teknologi, mm. IT, laptop ni semua ini semua. Tak menghayalkan boleh menghayalkan. Mm. Ini semua menghayalkan. Mm. Jadi orang ini orang yang kuat dengan aa, akidah dia mm. dan dia kekhawatirannya itu terhad pada takut aa, ada anasir anasir luar. Anasir luar, anasir kan? luar ni, oh. ay, anasir luar ni yang takut Apa? khawatirkan merosakkan ahlak dan akidah keluarganya itu. Mm. ya itu orang yang zuhud. Mm. Type. Right? Dari segi pandangan kita sini sendiri, saya sendirilah mm -hmm. eh okey orang zuhud ni sebenarnya boleh mm -hmm. eh tak, boleh tak ada masalah mm -hmm. okey cuma kita harus uh, yang sederhana alright ikut keadaan masa dan keadaan terutama mm -hmm. pada anak-anak kita yang membangun membesar dan harus uh, apa mengikut uh, arah era teknologi dan sekarangnya. Mm -hmm. Kita tak nak sepertinya katak dia bawah tempurung. Ya. Yeah. Mm. Right? Tak tahu apa yang berlaku dekat luar. Mm -hmm. right? Cuma kita harapkan orang bercerita dengan kita, cakap dengan kita dan yeah. eh, sebagainya. Kalau dah ada handphone Nokia tu pun dah canggih lah tu. Oh. Ha, tu pun dah bagus. Eh. Mm. Kalau ada bersyukurlah apa yang ada. Yang penting dia tidak menzalimi keluarga dia. Okay. Oh. Makan minum cukup. Mm -hmm. Ada tempat teduh. Mm -hmm. eh, rumah. Eh. Ada keperluan yang lain cukup. Alhamdulillah. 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 Kita oh. tak boleh expect more than that. Kita nak hmm. bermewah mewahan Dia kata, just kita low profile. I see. Uh, kita tenang-tenang saja. Biar kita zuhud. Kita uh, serahkan jiwa dan raga kita kepada Allah SWT. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hmm. Dia fokus pada ibadah. Uh, fokus harus patut kat sana. Uh, hmm. Jadi, kesian juga kepada anak-anaknya. Kerana mereka tak tahu what's going to happen. Uh, hmm. uh, jadi, rumahnya saya yakin pun tak ada internet. Ya ya. Ya, atau so hotel ya, ya. Zuhud ni, ya. Tak ada internet ni semua hmm. sosial yang boleh uh, apa? merosakkan akidah, merosakkan akidah, mengkhayalkan, hmm. eh, melalaikan dalam ibadah hmm. dan sebagainya itu dia di situ. Ya. Hmm. Alright. So we respect uh, bapak dia hmm. kerana lakukan semekian dakwahnya tapi seharusnya ada keseimbangan dunia dengan uh, akhirat. akhirat. Harus seimbang. Dua-dua oh. mesti stable Dua-dua mesti sama Seimbang oh. So akhirat mesti ada Dunia pun kita mesti ada So Kita boleh berkembang maju InsyaAllah Takkan InsyaAllah. nak pakai Boroboropati ya Ustaz eh yeah. huh. oh, Untuk hantar surat sure. yeah. so, Saya fokus ah, sikit wala. Yeah. Saya, uh, hmm. Bukan bukan pengalaman saya Tapi hmm. ada satu sahabat saya ni Kau kaza eh Bukan <laughs> <laughs> I just want to say that I Wuhan ada. Wuhan ada. Maafkan saya. Yeah. Okay. Yeah. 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 Ini kenalan, yeah. Yeah. kenalan saya ni dia uh, dia ada seorang pak lah mm -hmm. Dan pakcik dia ni pun kira zuhud juga. Mm hmm. Sedemikian rupa. Ini cuma uh, konteks a uh, perilaku psikologi kepada anak-anak mm -hmm. yang oh, hidup yeah. pada zaman masa kini. Jadi mm. dia ada beberapa orang anak dan anaknya dibesarkan sedemikian mm -hmm. Tak ada TV. Yeah, yeah. Uh, dekat uh, rumah uh, segregated Mm -hmm. You know uh. Tetamu datang pun Kau segregated tau Ya Dan uh, Berdikop Spania, mm -hmm. uh, dan sepanya um, Dan No entertainment Zero entertainment mm -hmm. uh, Tidur pun Beralaskan tilam saja Dia yeah. tak Dia tak ada bed tau So ada literally sofa literally pun tak ada Sofa, sofa tak ada, Furniture tak ada, tak ada ya. Dia orang hmm. Furnitureless bro hmm. So kira-kira tak tahu eh. yeah, uh, yeah, Masuk yeah, yeah. just Macam uh, Kira cukup untuk bumbung Makan mm. pun Tak ada mewah-mewah Like literally just bread Dan kalau ada nasi pun okay Makan mm -hmm. sedemikian rupa Just It's enough literally To just feed yourself mm -hmm. But the impact Yang saya lihat Kepada kawan saya Punya Anak-anak uh, Yang si pakcik ni mm -hmm. Adalah mereka Started to become rebellious Sebab bila Ooh. mereka keluar rumah oh, I can feel that. Uh. Visually Dorang uh, Exposed to Anasih Anasih sebegini yeah, yeah. And they felt that It's unfair to them you know mm, because mm, they go mm, to regular school bro. Yeah betul. Oh. They go to regular school Mereka bercampur dengan orang yang lain. Yeah, true. So, mm, mm. And then bila orang datang there's this this uh, inferiority complex. Mm, mm, mm. Bila anak-anak lain dapat melakukan hal-hal yang anak dia tak boleh mm. lakukan. Jadi it becomes di, di, when they balik eh, they feel this resentment mm, mm, mm. and that hatred mm, mm. towards their parents lah, those that. Mm. Jadi bila saat mereka turn uh, legal age which was 18 They took a collective decision To run away from home Oh mashaAllah oh, Dan tak balik tau But oh, wow, actually wow, wow. financially They are okay lah They are not that tak Kena survival lah Survival lah so. survival hmm. Financially actually the okay Dia Tak ada duit The, the guy is a businessman lah He has his own I macam see. Islamic business yes. That he runs lah Tapi I see, anak see. dia oleh kerana That resentment hmm. And it grew tau kira the hatred eh Dia bukan yeah, yeah, yeah. It's not one day punya hatred tau It was like From yeah. young yeah. lah, yeah. Sampai yeah. teenager sampai oh, oh Sampaikan dah, uh, Young adult Adolescent mm -hmm. Bila she was Financially Dia ada macam Berkemampuan yeah, Macam dia, dia buat part time, part -time apa. Huh. She just took all the money She went out of home Dia buka nikah mm -hmm. Free hair And then like she want whatever she want. Yeah. Kind of like compensating mm. apa yang dia tak boleh lakukan dahulunya. Yeah, because of that condition yang dia live in. That's the repercussion eh. Orang-orang or, or yeah. or, or yang kehidupan yeah. seperti ini dia macam betul. nak tahu, nak tahu tapi yeah, tak yeah. dapat, Mak apa mm. jaga betul. So like Ustaz tak kata katakan mm. tadi tentang balance lah. eh. Yeah. Tapi kes, kesan <cansi> dia selepas itu, si Pak cik tu bila nampak anak dia tak balik untuk hari raya dan sebagainya, yeah. you know when out with boyfriends ke apa. Mm. Dia melode down tu bro. Hmm. Like he spend his life With some sort of regret Kenapa aku macam ni Kenapa anak aku Apa oh, silap baik aku eh You get what lah. I mean not So yeah. the guy himself He lives with regret tau so Dan sampai sekarang tak balik eh Masya tak balik. Allah Ayah eh. Ayah Oh tak dah bingit balik. betul lah Dia bingit bukan tuh. rumah dia Bukan kena read Of Sijensil Ha? <laughs> lain bab bro, lain bab lain dia memang purposely macam gitu Oh hmm. purposely lah, ha. okay okay macam mana ustaz pernah berhadapan dengan uh, atau ada kenalan yang sedemikian apa? Hmm. Uh, so far alhamdulillah tidak ada, hmm, hmm, hmm. Yeah, tapi kita dengar dengar lah, dengar dengar saja ini berlaku di kalangan masyarakat kita. Hmm, hmm, Kalau kita hmm. tak dapat mendidik yang sebaiknya, jadi anak anak ini mungkin uh, ya yeah, kita kata, -kata lah, sekolah sekolah sekular hmm, eh, mm, mm, mm. mesti bercampur betul right? yeah. mereka yeah. tengok dengan world orang kat luar tau yeah. it's a different kind of two worlds eh. mm -hmm. satu dengan kehidupan zuhud dia satu dengan kemewahan yang yeah. ada kat luar mm budak-budak ni dia di, senang pengaruh. Ya. Yeah, right? yeah. ha, jadi itu yang bapak dia khuatirkan. Mm. Tapi dia tak tahu keisian anak tu macam mana keperluan mereka di luar. Mm -hmm. Itu tak boleh ni tak boleh tak boleh dah sampai dia simpan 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 mm -hmm. sampai umur dia dia dah begini, ha, dia meletup. Bila dia meletup tu, ha, sampai dia tinggal rumah begitu yang berlaku. See. Ha ya? saya pun nak, nak tahu juga macam mana kehidupan keluarga Asatizah. Eh? Maksudnya bagaimana ustaz dan juga isteri mendidik anak-anak? Adakah mm -hmm. uh, ustaz memberikan um, bagaimana kebebasan, uh, definasi kebebasan mm -hmm. uh, untuk anak-anak? Okey, rumah ustaz ada Wi-Fi? Alhamdulillah ada. Ada. Ustaz Masih okey lah. Ha, uh, macam mana? Kena just okay, just want to know lah. Okey. Uh, kita kita uh, asatiza kita. Okey, cakap saya register sikit ya, register sikit ya. Jadi kita keluarga suami isteri asatiza. Jadi um. kita Uh, harus memahami keadaan anak-anak Keperluan anak-anak Anak-anak yeah. ustaz semua madrasah Ada madrasah tak, atau ataupun uh, ada sekular Cuma satu je lah uh, Dia Mahat Tafiz mm, uh, okay. Kakak dia yang paling tua tu Mahat Tafiz Alhamdulillah wow. Mm. Uh, yang kedua Yang ketiga uh, Mereka di secular. sekolah sekandaria sekular Alright uh -huh. mm. Okay never mind mm But kita uh, memahami keadaan mereka keperluan dengan mm. alam kita nak apa kesimbangan kedua-dua ni mereka dapat yeah. mm. semua orang parents tak mengharapkan ada islamik, ada akademik ya yeah. right so kita cuba seimbang kita tak boleh hanya fokus pada uh, islami mm. uh, 100% pada mereka mm -hmm. kita kuatir mereka ketinggalan zaman ya yeah. walaupun kita dah tua nanti dah mati kesiankan mereka ni bagaimana mereka nak hidup Oh ya. Yeah. Dengan keadaan so, yang sedemikian hmm. yang makin moden dan moden dan moden. Alright. Selalu update dengan era modernisasi. Hmm. Tapi kita pun harus seimbangkan pastikan mereka tidak sampai melalai, sampai mereka terbabas dan sebagainya. Hmm. Ha, bila balik solat. Hmm. Ibu bapa mesti tanya, dah solat? Ya. Yeah. Selepas maghrib, jom kita solat berjemaah. Mari ustaz. Yeah. sama sama Ah mm -hmm. uh, dah makan? Belum makan? Mari kita makan sama-sama, baca doa. Ah uh, tu, uh, kamu baca doa. Ah mm. uh, nak saya yang lelaki ni, uh, tolong baca doa. Mm. Baca doa makan, lepas makan dan sebagainya. Jadi dia akan kita didik mereka in Islamic life. Ya. Yeah. Oh. Islamic family supaya dia tahu perkara ni dia akan bawa nanti bila dalam kehidupan dalam keluarga masing-masing. Mm. Ya. Yeah. Mm -hmm. See my dad buat begini gini aku pun nak kena buat it's a kita ni sebagai role model mak bapak role model babe ya yeah. yeah. mm. mereka akan ikut so, kita apa yang kita buat mm. if kita buat perkara-perkara yang tak diingini dan sebagainya is satu uh, satu sampel bagi mereka they can do what can i do i see ha right? mm. uh, bapa aku main handphone aku pun nak main handphone juga mm. uh, so kita nak kena seimbangkan pastikan we can give them tapi kita ulo kita tarik sikit Ulu kita tarik sikit So uhum. kita tak boleh kasih semuanya Kalau kita rentap Tali akan putus Ya yeah. Tali benang tu akan putus Bila kita kasih sikit Tak boleh kasih semuanya Makin membesar kepalanya uh, Jadi kita harus Bagaimana kita kontrol tu Tanggungjawab Kebijaksanaan Dalam keluarga tu Al-Baiti Al-Jannati Rumahku hmm. adalah syurga ku Okay itu boleh right. buat right. tu eh Kaligrafi letak kat rumah oh. Al-Baiti <laughs> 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 Ustaz tak nak right. bikin Saya bikin <laughs> <laughs> Bawa baju, baik batu, baju. Baju. Kita bincangkan. Nanti kita, kita bincangkan. Bincang. Banyak, Banyak bincang ini ni peluang-peluang ha? <laughs> ni. Ya, betul. Ya. Kasih ini dibawakan hasil untuk anda oleh Nur Insan Ibadah Korban 2019 untuk tahun ini Tiga dalam satu korban Wakaf Sarakah Muslimin Muslimat yang terahmati Allah sekalian Dana ini yang anda salurkan ini khusus untuk tiga perkara hmm. Iaitu Ibadah Korban, Wakaf Madrasah Percuma, Habuan Pek Makanan untuk Keluarga yang memerlukan ya, Dan antara amalannya terbaik adalah untuk memberi <laughs> makan kepada golongan miskin Dan yang memerlukan sahih al-Bukhari Dan kepada anda juga jika anda ingin menempah kambing atau pelembu ya, Anda boleh hubungi talian 0377164688 WhatsApp sahaja ke 87684688 dan pada tahun ini hmm, ya, kami difahamkan bahawa Nur Insan akan ke Lombok Ya, betul. Hmm, ya, hmm. Hanya ke Lombok saja Ustaz Atau ada lagi representatif Pergi ke tempat lain Saya tahu ada banyak negara yang Ada pergi laksanakan. ke Kongo tak Ustaz oh, <laughs> <laughs> ah, Ada Kongo apa? Ada ah, Ada Ada Kongo. Ada, ada. Ya, ya ada, ada. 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 Cambodia ada Nigeria hmm. InsyaAllah lah Negeri Afrika Mungkin kita tak pergi mm. Kita ASEAN saja mm. Oh, okay. Kita punya pun tak ramai yeah. Ya yeah. Jadi ada juga kita nak buat apa pembagian untuk fakir miskin ni hmm. ada Lumen Power di Singapura untuk menguruskannya. ya. Ya, ya, ya. Saya difahamkanlah dekat sini ada negara terbuka. Maksudnya apa? Aa, dengan bayaran 168 dolar. Hmm. Jadi negara terbuka tu itu terpulang pada nelisan terp, nak sini. Itu itu maksud nelisan mana yang negeri yang lebih memulukan kita akan salurkan ke sana tak spesifik mana negara ya, itu pun boleh lah ya. tapi kita akan buat dalam report kita nanti siapa hmm. yang buat korban dengan kita registered kita akan berikan dia laporan yang bahawasanya uh, 188 akan salurkan ke mana Hmm, hmm. Aa, mana lebih memulukah dan sebagainya lah wallahualam. Hmm. Kalau kurban di Lombok contohnya walaupun hmm. saya tahu dalam keadaan mereka hidup susah ustaz. Hmm, yeah. Saya tahu sangat-sangat kurban ni antara perkara yang paling meriah di sana kan. Yeah, hmm. betul. Kegembiraan terpampang sebab yang datang yang akan menerima uh, daging tu mereka tahu selepas ini akan ada makan-makan yeah. uh, bawa balik daging hmm, untuk yeah. keluarga. Hmm, Tapi hmm. proses untuk kurban tu sendiri pun tidak kurang meriahnya saya tahu yeah, kalau kat mm. Singapura ni uh, kebanyakan korban kambing mm, yeah. kalau di Lombok sendiri ada korban lembu Ustaz. Oh yeah, beza no, no. dia macam mana Ustaz? Kalau nak tumbangkan kerbau eh kerbu pula lembu, lembu <coughs> ni. Ha. Uh -huh. so, dia punya fun uh, dia eh. macam mana? Dia? dia punya fun tu bila kita nak jatuhkan lembu tu mm, yeah. mm, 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 mm. It takes a lot of people untuk yeah. control lembu tu eh. Yeah, uh, yeah, so yeah. dia orang ada teknik-teknik orang yang yeah. mana is very smart untuk jatuhkan eh, lembu mm. ni. We cannot macam merodio eh <laughs> main main apa tadi satu kepala, kaki ya bukan <laughs> satu kaki jatuh kali oh. tak boleh ini bukan kambing beb bukan kita kena tendang yeah. ha patah rusuk kita mm -hmm. eh? so cara-caranya mereka gunakan dengan tali mm. tali tu mereka dengan pamplan eh daripada belakang tu dia wrap uh, ikat kaki dia tu kan mm. slowly antara satu dengan lain dia pas dia tali tu yeah. kiri ke kanan kanan ke kiri dia orang ikat ketat kan jatuh lembu tu. Oh, oh they are very smart macam mana dia buat anak tak tahu eh ha? oh. macam gitu sekali ya eh? bila dah jatuh lembu dan mereka pegang lembu tu kakinya hmm. eh, depan belakang dah terikat dan hmm. hold masih nah, tapi mana lembu tu bila dikorbankan eh disembelihkan masya-Allah eh. Mm -hmm. ah, tengok meriahnya semua senyum aja masya-Allah yeah, dapat yeah. aku daging korban ya. Eh. Mm -hmm. Ah daging-daging ah, lembu ni memang amat muai lah, eh. ya. Yeah. Dan juga bagi orang yang nak buat akikah mm. eh oh. akikah tu pada malamnya malam raya tu mm. eh kita buat ah uh, sembelih uh, kambing yang buat akikah dan akikah ni ada tambah sikit 30 dolar mm -hmm. untuk buat masakan. Oh. oh. Jadi kita ada berikan uh, rempah-rempahnya dibayarkan tukang masak mm. ya. Jadi mereka boleh menikmati pada besok pagi rayanya mm. untuk menjamu selera. Eh, ada Allah. soalan daripada pendengar kita. Saya ingat uh, mm. minggu lepas dia tanya pasal akikah dan juga korban ni. Mm. Kita tahu beberapa minggu lepas kita sebut berkenaan dengan perkara-perkara yang kita uh, perlu buat a mm. uh, kalau kita nak korban. Mm hmm. Ada mm -hmm. apa perkara dia Tak boleh potong kuku. Ah, saya mm -hmm. potong kuku. Oh, habis yeah, yeah, yeah. macam biasa the observances yeah. lah. Mm -hmm. Yang kita harus lakukan kalau kita <tuk> uh, kita dah dah berniat korban, Don't saat yeah. kita jatuhkan duit mm -hmm. tu sampailah ke acara korban tu sendiri. Yeah. Tapi bagi mereka yang nak berakikah, ustaz. Mm hmm. Mereka uh, ikut the same observances sebab mm. uh, lembu atau kambing tu akan disembelih saat Hmm. Hari Raya korban juga ikut sama ataupun tak hmm. perlu um, ikut sama. Orang taytay okay. Soalan yang baik. Eh. Hmm. Dia bermula pada satu Zulhijjah. Okey, okey. Satu Hijjah sampai sepuluh jadi dalam sepuluh hari tu prosesnya. Eh, hmm. Hmm. tapi untuk akikah ini tidak ada. Hmm. Eh, untuk orang yang bawa korban saja. Oh. Akikah ini boleh dilakukan bila-bila masa saja. Hmm. Cuma kesempatan hari Haji inilah mereka hmm. boleh buat akikah. Uh, eh. Macam hmm. di Singapura. Kambing datang, musim raya haji. Itu buat korban. Air hari tak ada kambing, babe. <coughs> uh, datang semua daging. Yeah, yeah, dah disembelikan. Yeah. Tapi kalau kita nak buat dekat lombok, akikah, anytime. Mana-mana, bila-bila masa pun boleh. Tak mm. ada Dari masalah. Oh. Daripada kita, Ustaz, saya nak buat akikah bulan Januari. Nanti saya bersalin saya nak buat akikah. Boleh, kita uruskan di sana. Tak ada masalah. Mm -hmm. hmm. okay. Cuma akikah ni bagusnya juga. Ialah kita syaratnya akikah. Haruslah bagusnya beri makan pada fakir miskin Bila sudah masak mm. oh, Dah yeah. masakkan baru kita kasih makan mm. Itu sunnahnya Asyik, okay. Mm. asyik, asyik. Tapi uh, akikah pun hmm. Kalau ada Jika ada kemampuan kan Ustaz Ya, yeah, betul Dan kalau hmm. kita contoh macam Kalau kita nak korban Kalau kita macam contoh Kuku dah panjang Alamak terpaksa potong lah. Kalau kita hmm. potong juga Itu pun kita sunnah Sunnah Tak ada kewajipan uh, Tak ada kewajipan hmm. lah. Itu sunnah saja Baik Selain daripada yeah. anda berkorban Ada juga peluang Untuk anda memberikan donation Secara uh, bulanan Ya yeah, hmm. untuk uh, Madrasah Percuma Nur Insan. Yeah. Anda boleh lunsuri uh, website mereka nurinsan.sg dan boleh klik Donate Now yeah. dan anda boleh buat uh, maksudnya Duma, zakat, zakat atau bukan hmm. wakaf eh, secara yeah. bulanan di perisikan sajalah yeah, untuk Madrasah hmm. uh, Percuma ni. Percuma, kerana betul. mereka juga ada inisiatif-inisiatif inisiatif seperti modul-modul uh, solat uh, mengajar solat, <coughs> ya, uh, pengajian-pengajian yang lain juga yeah, betul. Uh, turut uh, hmm. ada. Uh, untuk mereka yang ingin belajar agama lah Betul uh, hmm. Macam itulah ceritanya Betul Ustaz ah. Kalau apabila kita menderma ni Apabila seseorang anak Adam tu meninggal Ustaz hmm. Kenapa hmm. anak ada amalan? <laughs> tiga amalan yeah, tak, Yang pasti yeah. ada, ada. Adam. Hmm. Satu, <laughs> Anak satu Adam Anak Adam tu Satu di antaranya Yang pertama <laughs> adalah yeah. Apa hmm. Zah? Yang pertama Siapa? <laughs> <laughs> Doa daripada Kau lupa ke kau tanya ah, Aku nak test korang ni Oh okey okay, ah. okay, okey. Doa daripada anak-anak yang -anak soleh soleha mm. Yang okay, pertama hey. Yang kedua mm -mm. Adalah Apa Apa, din <laughs> Aku tu sedekah lah <laughs> Yang Sedekah Okey. Ya ah. Sedekah ni ustaz eh? Mm. Apa boleh contoh Apa boleh dia katakan tentang wakaf tadi Contohlah mm. Contoh lah para pendengar yeah. Let's go ni mm. Kalau korang wakaf Nur Insan lah Contoh Ustaz hari ini yeah. Saya ingin wakaf Uh, 10 ribu dolar Contoh mm. Ataupun 5 ribu lah mm. nah, Ini untuk Nur Insan Teruskan Untuk siapa-siapa mm. nak mengaji Atau nak ajar ngaji ke Ustaz Silakan gunakan mm. Ini kalau kita dah meninggal ni contoh ni mm. Kalau selagi Nur Insan tu masih ada yeah. Selagi tu pahala kita masih running Ustaz ya Betul mm. Inilah pahala wakaf yang kita perlukan ni yeah. Pahala derma sedekah yang kita perlukan Baik wow. ya? ya. Yang lagi satu apa tadi kau cakap Tiga Satu mm. doa Doa mm. Yang kedua uh, sedekah. sedekah lah yeah. dan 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 Yang ketiga, ketiga apa Yang ketiga apa dia Apa apa Ustaz ketiga apa eh? Ustaz yang ketiga terlupa pula Yang ketiga Ilmu yang bermanfaat ilmu, ah. ilmu, yang kita mengajar eh, ya, Ustaz eh? Ya ah. wow. Macam tadi yang kau mengajar orang Jadi mm. orang amalkan mm. Lepas tu nanti kau dah meninggal Orang mm. tetap amalkan yeah. Kau dapat pahala InsyaAllah ya. Allah Alam bisawab Mungkin oh. kau tengok eh? Ya. So aku just Rumuskan mm. apa yang Razi cakap tu Ada mm. kebe Memang kebenarannya yeah. Bersama dengan orang insan mm. Kalau contoh Madrasah percuma tu Betul Lepas tu, hantar anak -anak kau hantar anak-anak kau untuk pergi belajar mm. uh, agama. Mm. Lepas tu, mereka doakan ibu bapa. Ooh. Kira uh. pahala berterusan bila ibu bapa dah tak ada. Yeah. Betul yeah. tu satu. Mm. Mm. Habis yang kedua, uh, ilmu yang bermanfaat. Budak-budak mm. tu pergi belajar. Mm. Habis, let's say mereka besar nanti, mereka mm. ajar pada anak-anak mereka. Yeah. Atau mereka jadi asatiza ke mm. apa. Ilmu yang mereka ajar tu bermanfaat. Mm. Habis yang ketiga, bersedekah dengan orang insan. Mm. Bila kita meninggal nanti... Apa-apa yang kita berikan Pahala berterusan Jadi tiga perkara ni Semua kau boleh buat dengan orang oh, Tiga dalam Allah. satu tiga dalam korban satu. Tiga Masya dalam Allah. satu dalam dua serakah Tiga dalam satu Semua oh. tiga dalam so, satu Sebab kita manusia ni Kita ada pendosa Uh -huh. yeah. hmm? Kita buat dosa besar Dosa kecil Kadang-kadang yeah. dosa riak pun Kita tak tahu Kau punya tambah-tambah hmm. ni seram aku. <laughs> sebab, sebab, sebab tu uh, Allah Taala Berikan hmm. kita banyak peluang Untuk yeah. hmm. oh. kita tutup Dosa-dosa kecil kita ni Seperti sedekah ni wow. Dan, Dan jadi, kita jadi, tak perasan jadi, hmm. yeah? dah, <laughs> dah, jadi, boleh, dah, dah jadi Boleh Boleh, Syamu boleh. boleh. Tinggal ambil diploma Pengajian Islam di RS. Kau dah jadi ustaz bro uh. Betul-betul Kalau Main Dah <laughs> Aku tak habis Ayolah Ya Kalau main point system. Jadi yeah. yeah. kita aku gigit tu. Oh, oh. oh. Memang alhamdulillah. Dia jadi ada dia juga sikit eh. Yeah. <laughs> Jadi jangan lupa sekali lagi WhatsApp ke talian ini untuk korban yeah. ataupun berwakaf hmm. semuanya uh, WhatsApp uh, 87684688 yeah. ataupun terus kepada uh, laman mereka nurinsan.sg. Yeah. Yeah. Uh, ikuti mereka di uh, Instagram dan juga di mm. Facebook uh, dan untuk mendapat tahu juga tentang segala uh, yang dilaksanakan pada korban pada tahun lepas Betul. Yeah. sedikit sebanyak ada persamaan mm. lah pada tahun ni. Tapi yeah. kita nak tambahkan lagi jumlah mm -hmm. kambing. Mm -hmm. Kalau tahun lepas 153 Betul. ekor di Lombok. Yeah. Pada Sy tahun ni kita nak 1530 Oh insyaAllah InsyaAllah insya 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 Allah, amin. Ya, Bulan ada stock mm. yang start eh si Ada stock Alhamdulillah insya Allah. Baik insya Allah. Kita kembali dengan rancangan ini Bersama dengan NJU Mm. Okeylah Ustaz mm. ha, Ni soalan daripada Seseorang ni lah mm -mm. Dia berlaku ha. Salam OLG dan NGU ya. Waalaikumsalam Waalaikumsalam I hope you don't mention my name mm. Saya perlukan jawapan daripada Ustaz Dr. Yusof ya? mm -mm. Ayah saya baru meninggal dunia Ustaz Innalillah Saya mempunyai ramai adik-beradik mm -mm. I don't want to mention Berapa pasal takut obvious sangat And takut si Fulan tu pun Mendengar podcast Oki oh, Let's Go Baru-baru mm -hmm. ni Ustaz Saya terjumpa surat nikah Parents saya Dan tahun nikah Ibu bapa saya Adalah sama tahun Dengan Abang saya yang paling tua Ustaz Okay Dan mm -hmm. okay. So Saya hairan takkan abang saya anak lo nikah. Hmm? Me and my sisters ada pernah tanya kepada ibu kami. Hmm. But mothers being mothers tak nak mengaku yang abang kami tu anak lo nikah. Hmm. But the fact is obvious, we know that he is. Okay. Sekarang ni pasal Faraid ustaz Faraid arwah bapa saya telah pun dibahagikan mengikut percentage. Hmm. So soalan saya, boleh ke si Fulan tu mengambil dia Faraid tu? Hmm. He doesn't know of his status yet. Yang mm. abang depan itu, dia paling tua ni Tak tahu tau Dia punya status wow. okay. Allahakbar. He doesn't know Of his status mm. yet Anak luar nikah Bolehkah kami Adik-beradik Yang lain Yang sah mm. ni Ada hak ke Untuk meminta kembali sh His share of faraid hmm -mm. Setahu saya Anak luar nikah ni Terima mm. kasih Zai Habis tak habis. habis. <laughs> So saya Anak luar nikah ni Cuma boleh mengambil faraid Dari ibunya sahaja hmm. ha, Jadi inilah soalan Daripada beliau dia, Saya tak katakan nama beliau hmm. ha, Inilah soalan dia Tentang Dia, dia, dia orang adik-beradik find out hmm. Yang abang dia ni Anak luar nikah Tapi tanya mak dia Mak dia cakap tak adalah Tapi pembagian dah bagi ya. Pembagian dah bagi dah Selepas Macam ah, mana, so? bapak oh. dia meninggal hmm. oh. Ha, jadi macam mana ustaz dengan oh, soalan okay, beliau? Alhamdulillah, alhamdulillah ustaz ya. Hmm. Uh, terima kasih atas soalannya. Ah uh, ini bahagian faraid. In. Ya, yeah. Harta ni boleh bergaduh tau Yes Ustaz hmm. Saya Ustaz pernah bunuh membunuh eh. Kadang-kadang jenazah masih kat depan Kat dalam bilik dah discuss Farai hmm. Ustaz. Ustaz Ini saya kita pernah, pernah, dapat soalan macam ni ya. hmm. Saya pun pernah kena Ustaz Tahu saya buat ejen rumah dulu Kongsi sikit Kau kongsi hmm. sikit ah, Saya kongsi dulu Ustaz yeah. eh. okay, Silakan silakan. Okay. Sebenarnya saya buat ejen rumah ni lah Dulu yeah. Dulu lah dulu, dulu. dulu. Yang, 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 suruh saya jual rumah ni adalah Ejen cepat tepat padat Ustaz Bukan-bukan <laughs> <laughs> Apa, apa? <laughs> Itu kau <laughs> yang nama Bukan lah Oh okay. Kau buat <laughs> Agent, Agent Razi punya, yeah. It Itu punya, ya. Itu Tepat pada CTP Oh, oh ya, okay. Terus Saya ni. pernah Sengah <laughs> nak jualkan rumah Arwah ni last time. Mm. Bapak dia suruh saya jualkan rumah dia mm. Jadi Dalam proses penjualan tu uh, dah ajal dah sampai lah oh, yeah, yeah, Masya ya. Allah Insya Allah oh. Jadi Bila bapaknya meninggal mm. Saya dipanggil okay, Oleh uh, adik-beradik Tiba-tiba abang abang yang paling tua Kalau saya Ustaz hmm. Ah boleh awak je rumah yang tengah jual rumah ni eh. Ya? Ah betul betul. Awak boleh datang sekarang tak? Ah sekarang. Sekarang saya tengah sibuk ni. Ah hmm. malam boleh malam. Okey malam nak pukul 8 datanglah. Jadi apa bila saya datang? Dia tak bilang saya apa-apa ustaz. Hmm. hmm. Bila saya datang tu, saya tengok eh ramai orang kat luar rumah ni. Hmm. hmm. Eh, oh, mencari kematian ni ustaz? Hmm. hmm. Jadi saya pun uh, Assalamualaikum. Masuklah. Uh, Bersalam. Uh, saya cari Si pulang si lah hmm. Kena cakap Oh ada dekat dalam bilik ah, Sekejap eh Kali satu budak Dia panggil Abang tu keluar hmm. uh, Awak ijir rumah Razi ah, uh, si, sini masuk-masuk Si -masuk. saya masuk hmm. Saya nampak Arwahnya dah, terbu, dah, dah, terbaring Ustaz dekat hall Hmm. Ada orang tengah baca Yasin Nama-nama mm. kan Tengah baca Yasin ni semua Saya pun Eh siapa yang meninggal ni mm. Aku, Saya pun tak faham Apa mm. situasi mm. ni kan mm. hmm. Lepas saya masuk bilik Dah adik-beradik semua Dengan makcik-pakcik semua Tengah duduk Ustaz hmm. Tanya saya pasal faraid Ustaz Oh, hmm. hmm. Rumah ni kan tengah proses jual kan Sekarang macam hmm. mana ni eh? Kalau contoh kalau dah jual ni Farahid right dia macam mana hmm. Dia cakap uh, Alamak lah. Kau dah awkward gila ah, kan? Aku dah awkward lah uh. cakap, Nanti uh, Boleh tak Kalau kita settle nanti Mungkin kita boleh selesaikan jenazah ni dulu Pasal besok orang nak kebumikan kan mm hmm. uh, Dah selesaikan jenazah ni dulu Baru saya akan panggil Lawyer lah Hmm, hmm. Atau panggil uh, Ustaz doktor lah Haa hmm. <laughs> <laughs> yeah. Tentu belum kenal lagi lah yeah, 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 yeah. Uh, Jadi uh, untuk bincang pasal ni mm. Kau tak deal hari tu? Aku Aku, aku terus macam uh, Kena cakap tak ada Kita cuma Awak cuma bilang je Kita macam mana pecahan dia Ah, uh, Tapi tak Saya tak berapa pakar Pasal Farid lah Aku mm. terus to shut them down lah Ya yeah. yeah, yeah. Oh. terima kasih cakap macam saya anak paling tua mm. Saya berhak kan untuk, untuk bagi-bagikan semua kan hmm. Macam tak ada rumah ni masih kan? Rumah ni masih dalam proses penjualan ke tak ni hmm, mm. Pasal uh, Siapa yang meninggal ni hmm. kan, dia cakap, Kau tak tahu siapa yang meninggal Aku tak tahu kan? Pasal dah tutup kan mm. uh. Kaya, uh, Yang meninggal ni Ni lah uh, Arwahnya Pemilik rumah ni lah hmm. Asaf tu aku Inna raji'un hmm. Saya tak tahu pun Pakcik dah meninggal mm. Dah dah meninggal lah kat luar tu <laughs> <laughs> <U> wow. <laughs> <Relax dia>. <laughs> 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 Then, wow. Then dia, oh, dia, oh. dia diskusi mak dia tengah nangis bro kat luar. Oh, ni dia berani ah berbual lah. Adik berani lah tengah berbual bro dengan satu pak cik konon gua tahu hal lah kau. Ya. Kan? <laughs> <laughs> macam gitu ah. Macam ah uh, pak cik tu tahu hal. Tapi ya, ya. berapa beli jual rumah, harga berapa boleh dapat. Oh, macam lho. gitu semua macam terus. terus. aku terpaksa cakap sikit lah uh -huh. Cakap macam ah uh, okey terus terang lah, kalau rumah ni dah kalau uh, pak cik dah meninggal, hmm. rumah ni dah habis bayar hmm. pasal ada HPS kan. Hmm. Tapi uh, nanti kita boleh bincang lah Saya hmm. tak rasa selesa kalau nak bincang sekarang. Macam cakap gitu hmm. ah. Aku cakap hmm. gitu ah. Terus after that Aku keluar mm. wassalam, Aku salam takziah kepada makcik kan mm. Aku kalau nak Sudahkan surah Yasin Lama sangat Nanti aku kat rumah yeah, tu kan Lepas yeah, yeah, yeah. tu aku sedekah al-fatihah je After that aku keluar Aku balik mm. Then they don't call me ya bro I see I, I not know who they call lah yeah. uh, Macam-macam ragam ya yeah? yeah. Macam mana Ustaz? MasyaAllah Oh man <laughs> <laughs> Dan Itu pengalaman saya yeah, Ustaz yeah, yeah. Yang yeah. ini pasal Apa ni yang Kalau ada yang anak luar nikah lah yeah, uh, yeah. Uh, okay. um, Macam mana Taip Pertama kita lihat dulu keadaan tak mustahil kalau ibunya kawin Januari dapat anak Disember. Okey dalam satu tahun mengandung sembilan bulan saja. Tak lebih pada situ. Laila bunting gajah. Ah bunting pelamin. Bunting pelamin. Bunting gajah lain pula eh. Betul ah. Dia lama sikit babe. Oh. Okey tak apa, lupakan yeah. saja gajah. Okay. Ni. <laughs> saya Google nanti Ustaz. Ya. Okay. Bunting <laughs> gajah. gajah. Oh, saya istilah not. Saja that. je eh. <laughs> ha? Okey, insya-Allah. Time. Kita boleh pastikan, pastikan dulu. Kita yeah. jangan tuduh-menuduh. Mm. Ya, yeah. kita kena pastikan, kita harus nuzon. pastikan ini abang kita beb. Mm. Ya. Yeah. So, daging kita kan. Walaupun dia dak lonika pun abang kita. Ya. Yeah. Yeah. Tapi saya rasa pendengar ini yang ajukan soalan ni dah buat research dia. Ya. Mm. Ya. Yeah. Yeah. Jadi anak luar nikah memang tidak boleh dapat uh, faraid daripada arwah bapanya. Hmm. Tapi dia boleh dapat faraid daripada arwah ibunya. Arwah ibu ya. Arwah ibu boleh. Okey. Ha uh, kerana ibu yang melahirkannya, yeah. ibu dia sendiri. Jadi hmm. dia boleh. Eh. Tetapi kalau sekiranya yang anak luar nikah ni meninggal, hmm. tidak satu orang pun boleh menerima faraid dia. Oh. Hmm. Walaupun adik-beradik oh. dia, dia tak boleh. Uh, Kira Islam tu adil lah Yes Oh Islam mm. tu adil lah eh? Islam Betul adil. You pay di saat tak boleh hmm. Boleh, boleh boleh, Ah, Something like that eh? Yeah. Yeah. But uh, Dari segi situ Terlihat Kalau lah pastikan dulu mm. Ibunya kata tidak Bukan mm. Abang kau ni Anak aku Betul-betul mm. eh? yeah. <laughs> anak, aku Bukan anak luar nikah mm. ha? Eh? Okay Pastikan dulu. Eh. Setiap uh, date-nya itu, kita pastikan. Kita pastikan dulu. Kalau sekiranya memang betul lah anak lawan nikah, dia tidak berhak untuk menerima Faraid daripada bapanya. Mm -hmm. Mm -hmm. Alright? Contoh kalau adik-beradik dapat tahu Ustaz. Mm. Tapi dia orang pun ah, tak kisahlah, tak apalah. Bila Alhamdulillah. Tak? Hmm. Why, why not? Boleh, boleh kan just dekat angkat hadiah, lah. hadiah hadiah hibah, hibah kepada kan? si uh, abang nyelani kalau uh. nak nikah. Hmm. Ali beradik bibi ber berbeci -ber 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 sampai dah besar gini pun yeah. uh, kalau nanti mengira juga nak duit tu juga kan dan hmm. you have to take back daripada dia. Oh, hmm. sit dengan dia terang-terang-terangan dia hmm. dan sebagainya. Sekarang abang dia pun tak tahu kalau dia tu anak luar nikah. Hmm. Yeah. Yeah. Uh. Satu setback daripada abang dia lah nanti. Yeah. Uh, kita takut nanti lepas ni putus silaturahim. Ya, yeah. Oh right? duit oh, dia Abang besar, dia, akan eh? bawa diri Aku ni alok nikah lah Aku bukan daripada korang lah Gini lah Apalah Ambil lah harta ni semua Ambil Ambil Jadi right. Kata insya Allah doakan Mudah-mudahan tidak berlaku begitu Ya. Yeah. yeah. Mm -hmm. Jadi kebijaksanaan Sebenarnya ni Dengan keluarga dia beradiknya tu mm -hmm. Pastikan eh, Kita tidak jadi uh, Bermusuhan Kerana harta ni mm -hmm. ya, yeah? Kerana harta ni Duit, wang dan sebagainya adalah uh, satu bencana bagi dalam rumah tangga mm -hmm. eh, Dalam keluarga mm -hmm. kita boleh Macam-macam boleh berlaku yeah. eh, Hasad, dengki dan sebagainya Bermusuhan Sampai mutus asir rahim Dilarang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ala, Wallahu Alam Masih hmm. Man nice, nice. Hoi Adakah itu yeah? istidraj Ustaz? Eh, yeah. yes. Yeah. Ustaz Istidraj Buat baju, buat baju Buat baju istidraj <laughs> Itu adalah sidratul muntaha oh. <laughs> Kata apa tak? Kata apa tak tu? Rasulullah Islam Iraj ya, sidratul muntaha bro Oh, eh, saya aku saya yeah. contest. Music blah. Yeah. Ya. <laughs> Baik. Soalan saya, yang terakhir. Ya, saya ada soalan. Silakan, soalan saya, terakhir ya, eh. Dengan teliti. Uh, ini kiriman daripada Fami Rahman. Agak ringkas Daik. soalannya. Saya Selalu, rasa mm. sangat relevan dengan konteks masyarakat masa kini, ustaz. <laughs> Katanya, bolehkah suami keluar memancing semasa isteri sedang hamil, ustaz? <laughs> Terima kasih dan Wassalam. <laughs> dia kereta ya. je ni. Kebanyakan uh, pendengar kita ni memang hmm. minat memancing. Dan ya, antara ya. kami bertiga, hmm. Razi memang minat hmm. memancing sampai yeah. pernah menaikkan pari bintang. <laughs> dia muat naikkan dia uh, in, di Instagram dan Facebook mendapat hmm. seribu likes. Masya-Allah. Adakah Allah. itu riak ustaz? <laughs> pari bintang eh? Pari bintik bro. Pari bintik eh? Oh. Besar ustaz. Besar. Hmm. Itu kau tangkap betul ke? Ah, tangkap betul. Oh ha, ustazlah. Hmm. Yeah. Yeah. Tapi ini semua rezeki lah bro. Hmm, apa bila kita pergi pancing Ustaz hmm, Dalam atas, atas je, je, je. satu bot tu Kadang-kadang yang naik ikan selalu saya <laughs> Ni riak <Dan> namanya kalau awak <laughs> <syurang. laughs> Jadi okay, okay, okay. Yang <laughs> mereka <saya, yang <saya. tengah Yang pancing ni kadang-kadang yeah. ada Mata merah juga ni Ustaz mm. Asyik razi, asyik razi mm. yeah. Nanti saya kan Saya mm. bilang nasihat kepada mereka Yang yang pancing dengan saya ni lah Kita pancing tu Kita mesti baca bismillah nasihat mm -hmm. oh. yang baik tu. Ah sebut nama Allah, Allah akan berikan kita rezeki lah. Mm -mm. Umpan apa hmm. kau pakai? Ha? Ha? umpan apa pakai? Umpan comik Oh, mm. comik tangkap comik. sotong kat bawah tu. Mm. Comik tu dapat. Ah mm. yang tu tangkap tu Fazil Hanafi lah. Oh, Aa, tapi aku ambil je pakai. Ya, yeah. ya, yeah. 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 mm. Dia pemancing paling malas, tak. <laughs> <laughs> semua dia datang bila orang dah mm. saya bukan apa, saya pernah. Ya, ya, ya. Kita yeah. dah book boat semua. Ha. Nanti number one dia 20% dia akan datang 20% Sebab kadang-kadang mm. dia cakap Anak ah, dia sakit lah apa, <laughs> banyak, <laughs> Bubble <Ustaz. laughs> 10 trip kita plan mm. Mungkin 2 je dia datang mm. Datang berlenggang mm. Dah tak bawa joran satu hal Ni mm. eh, pinjam joran kau boleh? Mm. Joran tak bawa oh, oh. Umpan tak bawa Ustaz. Mm. Mata kail tak bawa mm. Semua pinjam orang punya mm. Pari bintang dia bawa naik <laughs> Dia simpan seorang Haa ah. <laughs> mm. Masalah pemancing begini Ustaz hmm. ya. Jadi berbalik pada soalan kita, boleh tak kita pergi memancing masa isteri hamil? Kita tahu orang Melayu kita tak bagi eh. Ya? Hmm. Tak boleh, kau tak boleh pergi. Ya, ya, ya. Macam mana Ustaz? Oh uh, ya. Ya, ya ya betul betul. Allahu akbar. <laughs> Kalaulah saya dapat pemancing macam dia <laughs> ni kan. <laughs> tengah tengah laut saya buat umpan yeah, dia. Yeah, yeah. <laughs> okay, Tengok nyangka pari dia. apa yang naik. Mm, <laughs> yeah. Nanti kalau yeah. Ustaz buat saya umpan Ustaz, uh. saya masuk laut nanti mm. ikan-ikan semua potong bawang, potong jari Ustaz. <laughs> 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 <Relate> balik. Lah. <laughs> ha, <laughs> balik Ustaz Ustaz. Buat cerita tak apa. alhamdulillah insya-Allah <laughs> uh, uh. tu namanya Rezeki masih <laughs> uh. eh. Ya Man, ya ya. Lah. Eh. Yeah, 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 yeah. Patutnya pari tu dapat besar-besar bagi-bagilah dengan member. Potong-potong potong ha, potong, Ustaz hmm. paling besar ikan dapat apa Ustaz? Saya uh. Saya paling besar hmm. Uh, Tenggiri Tenggiri oh. Ustaz hmm. oh, Ustaz mancing juga? Mancing hmm. Oh, oh. oh. Yeah. Singapore Water? Uh, Singapore dengan luar overseas lah. oh. Ustaz Tenggiri ya. Oh. hmm. Berapa besar Ustaz? Macam Adalah 3 kilo 4 kilo ada lah Oh, kira, kan? ya, yeah, yeah, 3 kilo yeah. 4 panggil uh. di, size hmm. Tu kira Tenggiri so, top see? water punya ke Bottom water eh? Top water Top water punya hmm. Top water fish ya? yeah. Alhamdulillah insyaallah kita boleh bawa banyak-banyak pancing. -banyak banyak -banyak. <laughs> <laughs> tak habis tak, tak habis. Kita boleh bawa kat luar nanti. Oh nanti <laughs> ah. bincang kat luar eh. Ha? Taip insyaallah. Taip. Okey, uh, tentang memancing isteri yang hamil takut eh uh, terkenan. Ya, yes. uh, terkenan itu perkataan oh. dia ha? Yes. Terkenan takut orang kata kita mengail nanti mulut sombing, uh, bulut sombing hmm, dan zombeng, rasa bagai hmm, tekanan ikan, yeah. muka dia belolok, mata lolok dan yeah. sebagainya, yeah. Eh, mata besar, uh, mata ikan juga, ya. Okey, ini gini sajalah, ya. Eh. Kalau isteri yang hamil, eh, kalau baru-baru tu tengok-tengoklah isteri, uh -huh. kalau isteri tu hamil kalau uh, baru baru mungkin muntah-muntah apa mm -hmm. bagusnya temankanlah isteri tu yeah. mm -hmm. eh jaga isteri tu baik-baik eh walaupun dia hamil pun kita jaga takut apa-apa berlaku yeah. dia malam tidur seorang-seorang dan sebagainya mm -hmm. eh Kalaulah orang Melayu ni, ah orang Melayu pula. Kalaulah kita mempercayai hmm. tekanan dan sebagainya, itu ketentuan Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala ciptakan kita. Hmm. Tetapi Allah dah sebutkan dalam Al-Quran bahawasanya Allah akan Allah ciptakan manusia sebaik-baik ciptaan. Ya, hmm. sebaik-baik ciptaan manusia dia ciptakan hmm. lebih baik daripada malaikat. Right? Wow. Karena antara manusia dengan malaikat, manusia dia ada punya kelebihan. Right, manusia punya kelebihan. Seperti apa? Kita punya hawa nafsu. Memerangi hmm. nafsu dia. Kita ada hawa nafsu, malaikat tak ada. Hmm. Eh, right? kalau malaikat tak ada. Jadi ada kelebihan daripada manusia dengan malaikat. Malaikat hanya dengar per perintah Allah Subhanahu per Wa Taala 100% dengar perintah Allah. Hmm. Allah perintah baru buat. Allah tak perintah dia tak buat. Hmm. Nah, tapi kita ni manusia, kita nak buat boleh, tak nak buat pun boleh. Hmm. Jadi hmm. kita tu yang tak buat perintah Allah. Alright? Jadi, apa yang diciptakan Allah tu, itulah rezeki kita. Hmm. Jangan fikir uh, takhayul, uh, sombing dan sebagainya, terkenal dan sebagainya. Itu semua uh, cita-cita manusia. Hmm. Yeah. Mm -hmm. So, sebagai orang Muslim yang beriman kepada Allah SWT, kita yakin bahawa inilah ciptaan Allah, inilah rezeki aku. Bagaimana bentuk anak aku, inilah aku, rezeki aku. Yeah? Hmm. Jadi, kita harus terima dan sebagainya. Alright? <coughs> <coughs> Allah Alhamdulillah. <coughs> Actually, Baik, kasih Apa? Just, just, want to add to that point eh. Yeah, go ahead man. Orang tua-tua pernah kata Ustaz uh, yeah. Kira atuk, arwah saya lah pernah cakap yeah, yeah. Pancing Orang dulu-dulu ni yeah. Kalau pergi pancing 2-3 mm. hari tak balik Ustaz mm. Jadi kalau isteri nak Apa ni nak Lando. Dah sarat lah uh, nak, nak bersalin pergi, mm. Nak bersalin kan mm. Mm. Lalu suami tak ada Pada hmm. tengah pancing hmm. oh. Jadi dia kasih kasi takut macam ni Jadi suami tak pergi pancing hmm. Oh. Eh, oh. Konteks <laughs> masyarakat dulu lah um, Konteks masyarakat dulu lah Dibawa ke masyarakat gini ah. Nice ah. Masih, masih. Nice taip, taip. Baik Baik yeah. ya. Ada kebenarannya di sana Benar. Ah. Benar Baik Pastinya podcast ini Eh terima kasih eh uh, Kepada semua Yang sudah <laughs> mendengar <laughs> Kami <laughs> nak minta maaf dulu mm -mm. Sebab, Alhamdulillah Sebab um, Sebenarnya banyak DM DM Betul Ustaz Message mm, Lebih I just want to put it out here mm -mm. Kita dah lebih daripada 300 soalan Betul 300, Betul? 300 soalan, 300. soalan. Tak, tak mampu untuk Jawab semuanya mm -hmm. Mungkin kita perlu bawa ni ha? Mungkin kita buat Live show ke apa Ustaz InsyaAllah yeah. Ada ura-ura untuk buat live show mungkin Alhamdulillah Kita ada perancangan mm -hmm. Ini masih tahap perbincangan Antara mm -hmm. kita dengan OLG. Mm. Oh hey. wow. Ya yeah, betul. Yeah, yeah. Eh Nurin akan buat mungkin satu program uh, apa tu forum lah. Uh, ah forum, mm. forum agama eh. Mm. Forum agama. Uh, dengan OLG mm. Uh, mm. Uh, dengan NGU Live oh. uh, insyaAllah akan dibincangkan mm. mungkin pada awal tahun depan yes mungkin Januari Januari mungkin mungkin kita jual uh, tiket dan sebagainya mm. untuk uh, sokongan Nur Insan dan sebagainya lah. Wallahualamfisawab mm. yeah. jadi tunggukanlah kita update dalam kita punya website yeah. sekiranya perbincangan kita ni diizinkan Allah kita mm. akan bertemu dengan uh, NGU Live nice uh, forum dakwah kita insyaallah insya dengan kita, WLG. Uh, hmm. apa peranan okey let's go hosting ya sa eh? ah uh, insyaallah <laughs> dia kan <laughs> hosting macam gini mm. juga kita akan Bincang tentang agama oh, semua yeah, yeah, agama mungkin yeah, yeah. okay, saya dengan ada doktor lagi satu yeah, uh, yeah. ustaz doktor eh, yang lain untuk sama-sama membantu saya menjawab soalan-soalan ni mm. uh, yeah, yeah. uh, untuk uh, Meraihkan lagi untuk kita berdakwah Islamiah mm. di Singapura 5000 kalau kita nak apa apa, apa? apa? 5000 start tu start Oh. Apa yang boleh? ribu uh, dulu. Apa? Uh, payment lah. <laughs> <laughs> Macam mana dah. nak berdakwah? Astaga. <laughs> Belum mula dah minta payment. <laughs> Hai, kalau saya kalau <laughs> saya, saya, saya bincang kat luar Saya sedangkah je Ustaz Okay betul yeah, yeah. yeah, <laughs> <yeah. laughs> Ustaz saya macam saya, Aku <laughs> mm. Saya dah fikir macam mana Entries eh, entra, eh, uh, Entry -entrans. Entry je. Entrance dia no, entra. hmm. Kita masuk macam Let's like, say Ada satu arena tu hmm. oh. Masuk naik kuda Ustaz oh. oh. Habis lagu Jangan segan dan malu Marilah Mendengar NGU Datang dengan panji-panji Nur Insan masuk Style Style dah bro eh NJU saya masuk daik, naik kuda apa? Naik kuda macam Arabian horse. Oh. Tapi saya ada contact lah. <laughs> Turf City. Turf City. <laughs> Turf Jahanam. <laughs> <the> stage, <laughs> tu. stage Jahanam bro. <laughs> Rental je. Uh, Rental. Sekejap uh, je. Bukan, Bukan kita naik. Itu dah habis. Mm. Uh. Jangan, jangan, jangan. Ha? <laughs> Okay, bajet lari, bajet, lari, bajet lari. Hmm. <laughs> Tunggu sponsor, sponsor. Insya-Allah. Oh. sponsor insya-Allah dia. Oh. insya-Allah Podcast ya. itu tadi dibukan khas berdana oleh Nur Insan. Uh -huh. Sebenarnya in korban tiga dalam satu mereka. Uh, dan segala informasi di Instagram di Facebook yeah. uh, boleh anda dapatkan ya uh, korban di uh, beberapa negara yang tertera di sana Benar. dan pada tahun ini ustaz dan uh, rombongannya akan pergi ke Lombok mm -hmm. dan Hai. beberapa gambar-gambar kami muat naikkan juga adalah daripada ekspedisi korban tahun lepas. lepas sebagai reference oh, untuk anda shi. kalau anda memberikan uh, sumbangan anda untuk beli sahabat dia kambing ke ataupun lembu seekor ataupun sebahagian um, kurang lebih um, Keadaannya sama seperti apa yang anda lihat pada gambar-gambar yang lepas. Betul kata-kata Zah itu adalah benar. Nur insan adalah benar. Korban adalah benar. Amalan-amalan tiga dalam satu juga adalah benar. Ibadah korban adalah benar. Wakaf madrasah adalah benar. Abuan fake makanan juga adalah benar. Betul lah benar. Ya, memang benar lah benar. Dan nombor talian ini juga adalah benar. 876846888768 0377108688 Adakah NGU orang yang baik? Baik, baik. Ya, Itu saya Kurang hajar <laughs> Kira baiklah <laughs> <laughs> Baik baiklah <laughs> Baik, kita jumpa di lain kesempatan. Kita ada satu lagi minggu bersama dengan NGU minggu depan. Yes. Ya, soalan yang kita tak dapat tanya, mungkin kita akan bawa pada minggu depan dan kita nak buka lagi untuk berapa ramai lagi untuk tanyalah. Semua kira nice. fans square lah. Yeah. Mana kita sempat tanya, kita tanya. Yang tak sempat jangan khuatir, ya. Yang mana nak tanya secara DM pun boleh juga. Mm -hmm. Kita ucapkan selamat tinggal kepada anda dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.